Bercakap saja tentang pendidikan, sekonyong-konyong semua merasakan bahawa mereka sebahagian daripada pemegang taruh. Tidak kira sama ada ibu bapa, pelajar, mahasiswa, bahkan juga kita melihat pada warga pendidik termasuk kementerian dan juga industri. Semua merasakan bahawa mereka punya suara yang harus didengari. Justru apabila yang berhormat Menteri Pendidikan cuba untuk menangani sekelompok yang hadir bercakap soal masa depan dan pendidikan negara, beliau terpaksa menangani persoalan sekecil-kecilnya daripada isu warna kasut sehingga kepada falsafah pendidikan kebangsaan saya bayangkan besarnya beban cuba untuk memenuhi harapan dan pengharapan, hope and expectation daripada rakyat Malaysia seluruhnya justru peluang pada malam ini 58 minit berbaki, ini kita bersama yang berhormat Dr. Mazli Malik untuk bercakap tentang Kementerian Pendidikan Assalamualaikum YB, apa khabar? dan uh, saya tahu YB sudah banyak kali berdepan dengan persoalan-persoalan yang acap kalinya berulang Ya. Ya, kerana saya kira mereka tidak sentiasa mendengar jawapan Misalnya bila saya kata saja nak bertemu dengan YB malam ni UEC, UEC semua UEC hmm. Itu sudah berkali-kali Kasut hitam Kasut hitam itu yang paling menarik viralnya Kerana itu menarik tu sebab saya lihat Selepas satu jam setengah YB bercakap macam-macam Yang viral hanya kasut hitam YB Yang lain tak viral ya. Itu realiti baru saya kira Ya itu fenomena instant knowledge dia hmm. Maksudnya orang hanya ambil apa yang mereka nak... Bits and, and pieces. Itu yang... Itu realiti baru yang selalu saya... Kalau boleh kita mulakan sedikit dengan uh, isu yang berkait dengan politik. Kerana pentas sekarang ini sudah berubah. Tidak yeah. seperti dahulu. Rakyat sudah merasakan mereka punya suara. Being empowered. Uh, justru mereka ingin, kata orang sekarang ini, nak ambil pot dalam semua isu. Yeah. Uh, dan merasakan bahawa pendidikan ini penting. Bagaimana menghadapi tekanan, expectation ini? Pengharapan daripada rakyat daripada pelbagai lapangan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh. Pertamanya kita merasa bersyukur lah kerana sebelum ni kalau kita lihat orang tak ambil cakna sangat. yeah. Isu pendidikan sampai kan pernah saya ditanyakan siapa menteri pendidikan sebelum ni. Oh. Ramai yang macam tak perasan. Okey. Apatah lagi kalau sebut siapa kan menteri pendidikan tinggi sebelum ni. Mm -hmm. Jadi hari ni semua membicarakan tentang pendidikan. Mm -hmm. Semua inginkan yang terbaik buat pendidikan dan kita dapati masing-masing mengutarakan solusi hmm. yang terbaik untuk pendidikan. Yeah. Dan bagi pada saya ini merupakan petanda cerah, petanda yang terbaik untuk negara kita bahawa we are on the right track. Hmm. Kita berada di atas landasan yang benar dan masa depan kita insya-Allah baik. Hmm. Hmm. Saya selalu memulakan uh, buah bicara ni apabila berhadapan dengan uh, pentadbiran baru bawah pakatan harapan kerana menariknya dahulu kita banyak agak mudah untuk kita memberikan saranan. Tetapi apabila YB berada di tampuk itu dan melihat realiti dengan keserba-serbian halangan struktural dia, hmm. apakah dawn upon you, apakah tiba macam satu pencerahan baru bahawa oh ini cabarannya. Ada ada momen itu. Momen tu setiap pagi saya oh, lalu. Setiap pagi <laughs> saya boleh bayar <laughs> ha, <hari> Cuma <coughs> yang itu hari bila ditanyakan oleh apa tu Tan Sri Johan Jaafar kan hmm. apa halangan terbesar? Hmm. Sebenarnya ketakutan terbesar saya ialah diri saya sendiri. Okey. Yaitu uh, Keyakinan yang mungkin dia akan turun dan naik. Mm -hmm. Jadi saya kena pastikan bahawa Saya sentiasa melihat apa yang ingin dicapai dan bergerak ke arah itu. Keyakinan dan yang turun naik itu berkait tentang apa? Biasanya cabaran. Okay. Bila kadang-kadang kita sebagai manusia ada waktu kita naik dan turun. Ya. Yeah. Dari segi semangat kita, dari segi kita punya uh, motivasi. Okay. Dan sebenarnya bila kita lihat komen-komen daripada rakyat, netizen dan sebagainya, hatta negatif sekalipun baru kita naik semangat balik. Kita mm -hmm. tahu bahawa kita sedang buat kerja jadi mm. orang bising tentang kita. Hmm. So it might be good sign dah eh? itu mungkin it satu petunjuk yang is. baik. Ya. Yeah. Dan okay. dan dan pada saya itu yang terbaik. Ya. Yeah. Dan bila kita membayangkan bila kami membayangkan cabaran yang uh, yang berhormat yeah, perupik ya. Sebabnya kalau okay. saya tak buat apa-apa orang tak cakap. Jadi <laughs> kalau orang <laughs> tak cakap tentang kita maksudnya I'm not doing anything. Saya okay. tidak melakukan apa-apa. Jadi bila okay. orang bising jadi saya tahu bahawa saya melakukan sesuatu lah. Itu sesuatu, <laughs> jadi perlu dilihat sama ada buruk baiknya itu kita boleh terima dan perlu nilaikan Bila penggabungan KPM-KPT uh -huh. itu membuatkan hampir-hampir saja sekali ganda cabarannya dan, men dan menjadikan Kementerian Pendidikan Malaysia kementerian yang terbesar di Malaysia Betul, <laughs> itu cabarannya kerana saya melihat uh, antara temubual yang, yang berhormat pernah tangani Saya sebutkan di awal tadi, daripada isu warna kasut sehingga kepada falsafah pendidikan kebangsaan saya bayangkan kalau hari-hari keresahannya menangani isu-isu daripada sekecil sampai sebesarnya bagaimana ruang untuk yang berhormat merencanakan perkara-perkara yang lebih besar kerana yang berhormat menyebut bahawa keresahan yang berhormat hari ini adalah kerana terlalu fire fighting hmm. memadamkan api-api okay. yeah. kecil okay. tak sempat nak merencana perkara yang lebih induk dan utama bagaimana nak menentukan keutamaan dalam okay. cabaran sebegitu Pertamanya ini baru hari ke belum hari ke-70 lagi okay. jadi saya kira uh, agak adil lah bagi saya sibuk dengan firefighting. Okey. Tetapi bila sudah dapat rentaknya, insya-Allah saya rasa boleh pergi berlari dengan hmm. lebih laju lagi. Dan yang keduanya kadang-kadang saya terfikirkan bebanan ni macam besar. Hmm. Sekecil budak apa pelajar prasekolah sehinggalah profesor hmm. yang saya terpaksa lihat. Hmm. Dan bilangan mereka kalau di sekolah saja guru hampir setengah juta, murid-murid hmm. lagi sebanyak itu. Di universiti lagi dan sebagainya. Tetapi bila saya mengenangkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Seorang berumur 93 tahun ya. Yang sepatutnya ramai orang mengambil pesan untuk berehat hmm. Melihat urusan negara keseluruhannya hmm. Jadi saya rasa apa, apa yang saya lakukan ni terlampau kecil lah hmm. Itu realiti yang kita hadapi. Itu jadi motivasi berterusan. Ya. Yeah. <laughs> jadi kita bersama yang berhormat uh, Dr. Mazli Malik. Saya mula membuka laluan sekiranya ada yang ingin berinteraksi. Selain daripada memanfaatkan uh, kami juga menjadikan Facebook Live di Radio Television Malaysia. Uh, juga talian 0322828579. Uh, kita boleh menangani beberapa panggilan masuk nanti. InsyaAllah dalam kesempatan ini berbicara bersama uh, yang berhormat Dr. Mazli Malik, Menteri Pendidikan Malaysia. Kita sudah pun bercakap soal pengkabungan yang besar itu. Yeah. Uh, yang berhormat mengatakan adil untuk dalam tempoh sebelum 70 hari ini. Ada jangkaan barangkali bila boleh settle down dan memikirkan perkara-perkara induk dan besar? Saya kira selepas 100 hari okey. Okay, eh? Okey, mudah-mudahan. <laughs> Cuma ada orang bertanyakanlah kenapa... Hmm. Uh, mengapa perlu bergabung? Hmm. Dan sebenarnya bergabung ni bukan satu perkara yang baru. Yeah. Asalnya memang satu. Kena ada bagi dua. Yeah. Satu kembali. Bagi dua kalau perkahwinan orang panggil gila talak lah kan. Ya, Tapi tidak di dalam di <laughs> dalam pendidikan saya mm. kira itu itulah trend global. Hmm. -mm. Dan yang keduanya perlu ada kesinambungan. Dan sebenarnya okay. bila duduk di bawah satu bumbung, dia lebih mudah untuk kita melihat uh, kedua-dua kementerian ni dan semua institusinya mereka berada di bawah satu pentadbiran. Jadi kesinambungan je Hmm. -mm. Dan mereka boleh uh, berinteraksi secara yeah. mudah. Yeah. Tak adalah uh, nanti bila sekolah satu kementerian, universiti kementerian lain. Mm -hmm. Sekarang ni sekali sekali terutama yeah. dalam bidang TVET ini yeah. memberikan banyak peluang kepada kami yeah. dan juga dasar-dasar contoh dasar kita ingin perkuatkan bahasa Inggeris kita ingin perkukuhkan STEM kita ingin martabatkan bahasa Melayu mm -hmm. itu berjalan se -se seiring. seiring. Ada yeah. lebih menarik lagi di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia kita ada Dewan Bahasa Pustaka mm -hmm. kita ada Institut Jemaahan mm -hmm. dan terkini kita mendapat ahli keluarga terbaru mm -hmm. iaitu Perpustakaan Rekip Negara in Malaysia dan Arkib Negara. Yeah. Ha. Jadi uh, di sini saya lihat jikalau kita ingin merubah masa depan negara, mm -hmm. kita ingin melakarkan sejarah baru untuk masa hadapan. Mm -hmm. Penggabungan dua ini amat penting dan kesinambungan uh, perubahan secara komprehensif itu mesti dilakukan. Ya, yeah. dengan dengan cara di bawah satu bumbung. Ya, yeah. uh, yang baru baru saja <coughs> menambah beberapa agensi lagi. Ya tadi oh, kita yeah. baru bercakap soal sekolah, soal IPT <laughs> dan beberapa agensi yang perlu ditangani. Saya akan pergi lebih dalam nanti apabila kita mula berjejak membincangkan tentang pendidikan tinggi kerana yeah. ada soalan berbangkit daripada jawapan balas YB. Cuma soalan awal saya di peringkat ini adalah seolah-olahnya yang berhormat bila kita melihat daripada neraca yang tinggi, kita masih bergulat tentang hala tuju pendidikan negara. 60 tahun merdeka dah ni. Yeah. Tetapi kita masih bergulat kalau di peringkat pendidikan tinggi, kita ada isu rankingnya, isu kesarjanaan yang berhormat banyak kali bercakap tentang ini. <laughs> Teams dan pisah juga kita bergulat. Yep. Sedangkan kita ada kerangka-kerangka besar. PPPM misalnya. Mm -hmm. Kita sudah mm -hmm. ada kerangka itu, sudah ada gagasan. Blueprint. Blueprint. Eh, yang berhormat menyebut kata berbelanja berjuta. Yep. Yang berhormat mengatakan penafsiran terhadap usaha itu. Cabaran sebenarnya apa? Dalam pelaksanaan ini apa yang menjadi hambatan kita? Cabaran ialah sejauh mana kefahaman setiap uh, yang terlibat itu terhadap apa yang digagaskan dan apa falsafah dan ruh di sebalik hmm. blueprint itu sendiri. Kadang-kadang hmm. orang kita dia lebih suka melihat kepada apa yang tersurat berbanding apa yang tersirat. Yeah. Jadi kerana bila kita nak buat apa yang tersurat jadi macam literal. Hmm. Jadi bila dalam pelaksanaannya mereka mengambil literal tapi sebenarnya yeah. yang patut dihayati ialah apa yang tersirat itu sendiri. Jadi yeah. blueprint itu sendiri kalau kita lihat usahanya adalah untuk mengangkat kualiti pendidikan kita. Hmm. Jadi banyak pendekatan-pendekatan yang Bagus yang menarik yang pada saya kita perlu kekalkan tetapi juga ada beberapa pendekatan yang perlu kepada penambahbaikan mm -hmm. terutamanya kepada beberapa instrumen evaluasi yang kadang-kadang membebankan sama ada eh. membebankan guru, mm. membebankan murid ataupun membebankan para uh, akademik atau para pesyarah. Okay. Jadi itu perlu kita uh, lakukan mid term review okay. uh, atau kajian separuh penggal mm -hmm. dan mencari apa yang terbaik. Okey, uh, YB sudah tergambar resepinya untuk menangani men, untuk menangani hambatan ini dalam tempoh terdekat. Uh, kita ada kita telah tubuhkan jawatankuasa okay. tetapi ahlinya masih uh, belum lengkap lagi mm -hmm. untuk membuat uh, kajian atau review tersebut. Okey. Ke, ya, keperluan pendidikan ni YB, kita masih bercakap soal dasar-dasar besarnya, tadi bercakap soal pendidikan untuk pembinaan negara uh, YB juga selalu bercakap tentang mereka yang marginal, tersisih, yep, yang yep. memerlukan pembelaan, soal hmm. equity dia dalam pendidikan, yep. dan sisi yang lain pula ingin memodernkan pendidikan yang ada ni supaya setaraf dengan kualiti pendidikan antarabangsa, ini yep. dua ekstrim yang memerlukan <laughs> betul, wah betul. saya bayangkan tenaga yang diperlukan untuk dia sebenarnya uh, kalau kita lihat, uh, Tuan Syed lah. Dalam dunia sains dan teknologi ni mm. uh, ruang lebih mudah untuk kita bangunkan apa tu peluang untuk golongan marginal. Biasa kita sebut golongan marginal kita katakan golongan luar bandar, mm. golongan orang yang kurang pendapatan, mm. orang miskin B40, miskin kota, mm. uh, golongan apa orang asli mm. yang tinggal agak jauh, Sabah, Sarawak, yang paling penting sajalah golongan kurang upaya. Mm. Dalam dunia sains dan teknologi moden pada hari ini kita dapati banyak perkembangan perkembangan terkini yang boleh membantu mereka ini untuk dipercepatkan supaya dapat berjalan seiring dengan golongan yang berada di bandar ataupun golongan yang lebih bernasib baik. Mm -hmm. Cuma persoalan di sini ialah ia akan memakan dana yang besar yeah. dan perlukan kepada ekosistemnya. Mm -hmm. Jadi kalau kita sebut sains dan teknologi dia perlu kepada apa ni jalur lebar atau bandwidth yang Yeah. yang cukup, okay. dia perlu prasarana, mm. infrastruktur dan lain-lain lagi. Jadi kita akan cuba lakukan yang mana kita mampu tetapi dalam satu waktu yang lain kita mengharapkan agensi-agensi lain seperti SKMM, yeah. seperti JKR juga turut membantu kita kan dan prasarana yang yang lain lah. Mm -hmm. Di dalam uh, hambatan kewangan yang ada buat masa yeah. ini, itu susah juga saya nak membahagikan. Sepatutnya kita kena bagi sekolah satu, pendekat tinggi <laughs> satu. Kerana kedua-duanya ada yeah. uh, ada isu kos yang berbangkit Betul. kerana kita nak berbeza, ya, yang berbeza-beza dan kita bercakap soal inginkan kualiti dan kualiti itu akan datang dengan kosnya dan habatannya hari ini kita bercakap soal austerity pendekatan ya. yang berhemah keutamaannya bagaimana okay. untuk memenuhi keperluan. Pendekatan austerity itu bahaya. Okey. <laughs> tidak dipersetujui ah, sebab <laughs> Kalau dengar apa ni, orang bagi rating pasaran mm -mm. dia jatuh rating. Okay. Kita, <laughs> kita kata austerity lah kita kata langkah berjimat cermat. Okay. Ah, Uh, dia kalau kita lihat di sinilah letaknya peranan masyarakat dan peranan sektor swasta. Mm -hmm. Sebab tu dalam masa-masa ke depan ni kita akan cuba libatkan sektor sektor swasta semaksimum mungkin untuk membantu pendidikan kita sama ada pendidikan di sekolah ataupun di apa ni eh, pendidikan di peringkat tinggi. Mm. Sebab tu saya teringat uh, ada beberapa hari lepas dalam perbincangan dengan uh, kedutaan apa ni Australia Uh, dan mereka mempunyai tiga universiti mm -hmm. di di Malaysia cawangan okay. uh, Monash, Absar tu, mm -hmm. uh, Ketin dan juga apa Swinburne. Mm -hmm. Dua di Sarawak dan satu di KL dan juga di Johor. Okay. Jadi yang mana mereka bertanya apa mereka boleh bantu? Saya kata banyak sangat. Mm -hmm. Kita perlu pertingkatkan volunteerism, mereka buat duit di sini mm -hmm. dan mereka perlu beri kembali kepada rakyat Malaysia okay. dengan membantu kita mempertingkatkan bahasa Inggeris dan sebagainya. Mm -hmm. Di samping itu juga Uh, bagi mereka ni saya katakan perlu kepada training lah kalau mereka hmm. boleh berikan training dan sebagainya okay. jadi itu di peringkat uh, mereka pengajian tinggi dia boleh bantu sekolah kan mm -hmm. begitu juga kita mempunyai banyak sektor-sektor swasta yang boleh turut membantu sekolah okay. kita mempunyai apa, telco kita mempunyai apa ni macam A Asia lah apa mm -hmm. semua tu mm -hmm. dan mereka ni perlu membantu sistem pendidikan kita dan okay. ada di antara ni Dah, dah, dah menghubungi kita Okey. Hmm. jadi mereka bersedia untuk membantu ini bersedia. satu bentuk kolaborasi bersedia. saya tergambar uh, bila bercakap tentang ini pendekatan baru yang YB uh, sebut di pelbagai uh, acara soal pendekatan yang menerapkan rasa gembira nak pergi sekolah uh, menerapkan kasih sayang dan hormat menghormati hmm. ini satu tagline yang kelihatannya janggal dalam konteks pendidikan <laughs> sebab selalunya pendidikan <laughs> itu akan di, dikaitkan dengan kasih, uh, dengan kualiti dengan, dengan, dengan hidup dengan Garang. disiplin Uh, tapi beban ni, <laughs> ini satu perspektif <laughs> mengapa sedemikian sebab itulah pendidikan okey bila kita berasa dibebankan kita berasa stressful mm -hmm. waktu tu pendidikan sudah menjadi satu uh, bebanan mm -hmm. jadi orang tidak enjoy dan orang tak akan merasa perlunya mereka pada pendidikan okey tapi jika pendidikan sesuatu yang happy yang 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 menjadi sebahagian pada naluri mereka iaitu kasih sayang mm -hmm. dan mereka menjadi orang yang lebih bertamadun dengan Tahu hormat menghormati mm -hmm. pada waktu itu kita rasakan kita perlu mm -hmm. dididik dan perlu menjadi orang yang terdidik mm -hmm. dan kita perlu mendidik mm -hmm. ha, sebab tu dia agak signifikan sehingga berkaitan. Orang yeah. kata banyak apa nilai-nilai lain tu kan. yeah. rajin bekerja <laughs> kalau tun apa ni yang wakil Perdana Menteri tun selalu cakap saya dia kata kita ada mesti nilai malu Iaitu kalau kita kotor, kita malu. Hmm. Kita tak buat kerja, kita malu. Kita hmm. malas, kita malu. Kita gagal, kita malu. Hmm. Iaitu orang kita kurang malu. Betul-betul. Hmm. Dan itu semua akan datang sebenarnya daripada tiga ni. Okay. Ya. Yeah. Dan apa tu? pada saya yang paling penting sekali, tiga ini dia membentuk cara fikir positif. Okay. Dan malah kalau happiness itu, kegembiraan, kita lihat Al Imam Al Ghazali, ni tradisi-tradisi ulama hmm. klasik pun Imam Farabi dan lain-lain hmm. bila bicara politik pun hmm. dia kata matlamat utama dalam politik ialah untuk mencapai kebahagiaan. Okay. Uh, ilmu pun untuk kebahagiaan. Hmm. Uh, love kasih sayang itu naluri manusia hmm. dan juga hormat menghormati. Hmm. Jadi pada saya kalau tiga elemen yang tidak ada dalam sistem pendidikan sama ada berperas sekolah sekolah rendah sekolah menengah ataupun tajeri hmm. Pada waktu tu roh pendidikan tu akan hilang Lepas mm -hmm. tu kita lihat macam Finland mm. Yang nombor satu pada hari ni yeah. Pendidikan mereka dah ajar satu sampai Tekatan dua tak ada periksa mm. Dia lebih belajar untuk jadi manusia okay. Di Jepun contohnya dia kan bagaimana Untuk uh, berdisiplin Nilai-nilai mm -hmm. yang budaknya cuci sekolah Sendiri yeah. Yeah. Orangnya pun pergi piala dunia kutip sampah Betul. Sendiri kan mm -hmm. uh, Itu semua terhasil daripada apa Hormat-mohormati okay. yeah. Kasih sayang dan juga happiness. Yeah. Saya teringat John Lennon lah. Mm -hmm. uh, saya kenal lah. Kenal John mungkin John. Kalau lapis-lapis okay. baru mungkin tak kenal <laughs> sangat lah. Okey. Tapi John Lennon, uh, penyanyi, mantan penyanyi Beatles mm -hmm. dan penyanyi agak terkenal. Dan juga orang yang uh, pernah <coughs> mengetuai apa ni anti-war movement mm -hmm. global. Uh, beliau ketika umur lima tahun ditanyakan oleh gurunya. Gurunya tanya kawan-kawan dia, mm. dah besar nak jadi apa? ada cakap nak jadi tentera nak jadi polis nak yeah. jadi perdana menteri semua. <tuh> Tiba pada dia dia kata i want to be happy. Mm -hmm. Saya nak gembira. Mm -hmm. Cikgu tanya awak tak faham soalan you <tuh> don't understand the question. Dia kata and you don't understand life. Oh, dia kata cikgu okay. awak tak faham kehidupan. <tuh> uh -huh. Sebab happiness itu boleh penting. Ya. Yeah. Menariknya kerana ketiga-tiga slogan ataupun fokus yang yang berhormat bawa ini uh, tidak ada muatan empirical. Dan ini seolah-olahnya memberikan indikasi kita nak lari daripada paper chase. Yep. Bahawa bukan soal peperiksaan supaya rasa seronok. Dan yang berhormat menyebut tadi dari contoh daripada mungkin darjah 1 sehingga umur 12, 14 tahun tidak ada peperiksaan. Yep. Ini gambaran awal bahawa kita akan bergerak lari daripada paper chase ini. Betul telahan saya? Benar sekali. Dan bukan sekadar itu saja. Seperti mana saya sebutkan di sinarian, kita ingin lahirkan pendidikan yang mana di peringkat sekolah rendah ni ditumpukan pada pembinaan karakter, mm -hmm. pembinaan syahsia yeah. dan penguasaan pelbagai bahasa. Mm -hmm. Di Finland, empat bahasa wajib okay. mereka pelajari. Mm -hmm. Saya rasa di Malaysia tak mustahil. Mm -hmm. Cuma keinginan dan kita perlu paper chase lah. Yeah. Lari, daripada, lari itu, daripada itu dan membetulkan barometer melihat pendidikan bukan sebagai A, B, C, D, okay. bukan sebagai 1, 2, 3, 4, mm -hmm. bukan sebagai kelas A, mm -hmm. B, kelas corot okay. tetapi lihat bahawa setiap Anak-anak ini berpotensi menjadi manusia yang berguna Okey. Yeah. Yang berhormat saya bayangkan Besarnya tenaga yang diperlukan untuk mengaruh ke semua ini Berubah merubah merometer ini Kerana selama hari ini kita sudah terdidik Terasuh selama berpuluh tahun Untuk melihat ukuran-ukuran yang sifatnya empirical yeah. Kita terasuh dengan tim, pisah, ranking dan segala macam ini Jadi ini baru sekitar kurang 70 hari saya bayangkan selepas 100 hari, apa lagi momentum yang akan dibawa. Melihat kepada perubahan yang cuba yang berhormat bawakan ini. Jangan ke mana-mana, kita akan tangani dan mula membuka talian 03-2282-8579. Selepas kita kembali berjeda seketika. Anda bersama saya, Syed Menawar, menemani tetamu pada malam ini. Yang berhormat Dr. Mazli Malik, Menteri Pendidikan Malaysia. Ada 48 minit berbaki seperti dijanjikan. Yang berhormat, bila kita bila saya memaklumkan bersama yang berhormat malam ini, bertalu-talu yang berjanji di Facebook kata nak telefon ini. Sedang menunggu ramai ni. Kita beri laluan kepada pemanggil yang pertama. Siapa di talian? Muzaffar. Hello. Ya. Yeah. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cik Muzaffar ya. Saya bicara khas, ya. Dari Negeri Sembilan. Ringkas dan padat Cik Muzaffar Aa, silakan. Nama saya Muzaffar Shah Melo daripada Nilai Negeri Sembilan. Ya, yeah. silakan ringkas dan padat. Aa, nak tanya kepada Yang Berhormat Menteri lah. Baru-baru yeah. ni Yang Berhormat Menteri ada uh, menyatakan mengenai kebebasan akademik di universiti. Ya. Yeah. ya. Yeah. Uh, yang berhormat menteri ada mengatakan mengenai pelajar-pelajar dibenarkan untuk membuat diskusi ilmiah yep. wacana ilmiah forum ilmiah dan baru-baru ni tak salah saya uh, yang berhormat menteri menggalakkan untuk diwujudkan apa, -apa tu speaker's, corner. speakers corner ha, speakers corner ah speakers corner okey okey uh, tapi problem dia yang berhormat menteri semua fasiliti ni kita dah ada dah dah hmm. bertahun-tahun namanya, lamanya 20 hmm. 30 tahun Forum-forum yep. kita selalu buat, wacana kita selalu buat, diskusi kita selalu buat, Speaker Corner, saya rasa dekat tempat yang berhormat mengajar dulu di UIA Gombang, hmm. ada satu speaker Corner cantik dekat ICOL dulu, Amat hmm. brain Kuliah of Long. Hmm. Okay, saya biasa pergi okay. tu. Problem dia sekarang untuk, hmm. uh, facilities ada tapi macam mana kita nak manfaatnya kalau kita ada macam undang-undang lapuk ni yang mengekang kebebasan akademik ni. Okay. Macam Akta Sultan 1948. Baik. So, ia masih mengekang lah, bukan saja diri pelajar tu sendiri, tapi diri ahli akademik itu sendiri. Okay. untuk bicarakan sesuatu perkara. Ha, okay. Itu problem dia sekarang. Fasiliti itu ada tapi undang-undang lapuk tu. Terima kasih Encik Muzaffar. Okay, terima kasih. Ya. Eh. Terima kasih. Saya ambil satu lagi. Waalaikumsalam. Yeah. Ya. Wabarakatuh uh, silakan pemanggil berikutnya. Kita kumpulkan dahulu pemanggil. Hello. Hello. Siapa di talian? Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. saya Encik... Farid dari Kelantan. Encik Farid dari Kelantan. Ringkas dan padat Encik Farid. Silakan. Encik Farid silakan. Encik Farid, silakan. Okey baik, uh, saya Assalamualaikum Wabi Menteri. Assalam. Uh, saya nak bertanya dua soalan uh, kepada Wabi Menteri. Pertama, berkenaan uh, beban tugas guru di sekolah yang mana masih lagi menurut saya tidak lagi belum lagi dikurangkan. Uh, apa pandangan Wabi Menteri dan apa uh, langkah yang Wabi Menteri hendak uh, buat untuk sebenarnya untuk membantu kami uh, dalam kami mengembangkan lagi karakter murid-murid bukan hanya sekadar membuat fail di sekolah. Yeah. Uh, yang kedua, Uh, adalah berkenaan sistem ke arah bukan peperiksaan. Mm -hmm. Namun masih lagi penuh dengan dokumentasi. Uh, yeah. Ya. Uh, ulas sedikit berkenaan ini. Nah, terima, terima kasih. Terima kasih Cikgu Faris. Dia tak sebut sekolah mana aja. <laughs> saya cakap tu kita tahu, kita tahu cikgu, lah tu. Dua soalan. Okey. Fasiliti dah ada, budayanya tak ada. Okey, dia uh, berkaitan dengan uh, soalan yang pertama, Muzaffar daripada Negeri Sembilan. Dia kata uh, fasiliti ada dan sebagainya. Pertama sekali, ya saya setuju bahawa di sana terdapat undang-undang yang apa draconian hmm. yang agak mengekang kebebasan semua dan itu merupakan sebahagian daripada janji pakatan harapan untuk separuh undang-undang tersebut akan di akan di apa ni hapuskan separuhnya akan digantikan dengan baru dan separuhnya akan di di apa tu di amend apa ni hmm. di diubah diubah dipindah ha dipindah pakatan dipinda ha, hmm. Uh, jadi <coughs> antaranya yang termasuk ialah Aku mm -mm. Aku sendiri mm -mm. Akta Sultan itu disebutkan mm. dan lain-lain lagi uh, Tetapi pada saya Akta satu hal mm. Satu hal lagi adalah mentaliti hmm. Cuba kita lihat sebelum ini mentaliti di, di, di kalangan uh, apa, Takbir universiti mm. Di kalangan pelajar Di kalangan pekerjaan ialah Siege mentaliti mm. Kerana rejim lama meletakkan apa ni, Bahasa hmm. Uh, kuasa hmm. mereka apa mencengkam hmm. sehingga kan pesarah merasa takut, hmm. profesor merasa takut, pelajar merasa takut hmm. dan mereka gunakan undang-undang untuk menambahkan ketakutan. Hmm. Tapi pada hari ini dengan adanya kerajaan yang baru, dengan jatuhnya rejim yang lama, walaupun undang-undang tu ada tetapi saya tidak yakin pentadbir universiti akan menggunakan undang-undang tersebut lagi. Hmm. Kerajaan tak akanlah gunakan undang-undang yang yeah. ada itu. Yeah. Jadi terserah kepada rakyat untuk membentuk mentaliti yang baru. Mm -hmm. Ketika saya mengumumkan tentang perlunya kita terbuka, universiti tak boleh ban lagi orang seperti dulu. Mm -hmm. Dulu memang dia kata ada fasiliti tetapi oleh kerana mentaliti ada orang kena ban. Saya mm -hmm. sendiri yang ter kena ban nak mm -hmm. masuk dekat UAE sendiri saya okay. tak boleh ceramah walaupun saya mengajar. Mm -hmm. Ada beberapa universiti yang apa ni saya dihalang di luar negara. Mm -hmm. Bagaimana ada kedutaan ada education Malaysia yang tak kasih menjemput saya. Hari hmm. ini dia dia terpaksa kau timing <laughs> dengan saya ulahlah. Dan uh. macam macam lah nak hmm. ceritanya. Apa ni ah kita, jadi budaya itu tak ada. Hmm. Jadi, uh, dan juga bila kita kata speaker's corner. speakers corner, corner juga tidak ada halangan lagi. Hmm. Terletak kepada mentaliti. Baru ni kita umumkan pelajar tengah cuti semester hmm. dan sekarang ni semester baru akan bermula bulan 9. Hmm. Kita harap para pelajar mengambil kesempatan itu mm. dan kita mengharap para pentadbir universiti juga membenarkan mm -hmm. segala wacana, segala forum berlaku mm -hmm. dan dan juga perbincangan-perbincangan mm -hmm. tanpa mm -hmm. ada sekatan mm -hmm. kecuali kalaulah perkara itu mengancam keselamatan. Yeah. Jadi kita, kita cuba sudah ada undang -undang kita sudah undang-undang. Kita sudah ada undang-undang. Okey. Ya. <coughs> Jadi mentaliti itu penting. Mm. Mentaliti lihat universiti sebagai medan intelektualisme terbuka. Mm -hmm. Kebebasan sudah ada. Okey. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua kepada Cik Faris. Cikgu lah biasanya. Cik cikgu cik Faris. Cikgu. Ya. Beban dia, guru. Ya. saya sendiri apa, cuba untuk meringankan dengan mengatakan tidak ada lagi audit SKPMG 2. Okay. Ini bahasa ni cik cikgu faham cikgu, lah. Ada lah. ha, ha, kena ya. buat file <laughs> dan sebagainya. Ha. Ha, dan saya katakan jika lah pihak Nazir ataupun PPD ingin membantu cik, apa para cikgu meningkatkan kualiti apa pemantauan, mereka boleh membimbing, tetapi jangan audit. Hmm. Dan jangan paksa. Bimbing ni lain kan? Hmm. Uh, tapi yang paling penting ni, cikgu-cikgu jangan dibebankan dengan kerja-kerja perkeranian. Hmm. Tugas mereka ialah mendidik anak-anak. Tugas mereka, me apa ni, uh, membentuk syahsia hmm. dan juga nilai pada diri anak-anak. Ya. Itu yang paling penting. Hmm. Sebab tu kita perlukan hubungan guru dengan anak murid ni begitu rapat. Hmm. Dan yang paling penting, guru menjadi facilitator untuk memandu anak-anak ni supaya boleh mencari ilmu secara inkuisitif. Mm -hmm. Sekarang ni ada handphone, ada komputer, mereka boleh cari sendiri, ada pustakaan boleh baca yep. dan sebagainya. Jadi cikgu kena merangsangkan keinginan ingin tahu dan belajar. Mm -hmm. Dan yang paling penting semalam saya sempat bersama dengan apa ni Yang Mahamulia apa Yang Dipertuan Agung. Mm -hmm. Jadi Baginda Baginda Tuanku Agung sendiri telah mengatakan bahawa perlunya anak-anak kita ni dialihkan daripada tengok YouTube, daripada main game kat gadget hmm. kepada mereka ingin membaca. Hmm -mm. ha. Jadi yang ke depan ni bagaimana guru-guru yang saya yakin ramai sedang menonton ini yeah. tanamkan minat membaca. Hmm -mm. Ni boleh saya pergi sikit kepada kasut Ya, Soal kasut, kasut walaupun ya. tak tanya lagi oh, kan oh, Ada orang kata marah semua, okay lah. Ada yang buat telahan kata, mesti Syed akan tanya pasal kasut <laughs> <Okay>. <laughs> Jadi saya katakan gini hmm. Ada orang kata, nanti tak ada duit nak beli kasut kena tukar Yang tak ada duit, <laughs> jangan tak tukar betul. dulu okay. Sebab kita bagi tempoh, grace hmm. Ada, saya katakan, untuk tahun depan tak apa lagi Siapa ada kasut putih, pakai lagi lah Sekolah pun jangan lah, itu hmm. sangat dan tadi ada juga yang minta, dia kata kau boleh kasih dua tahun lah. Kita tak apalah. Dua tahun pun dua tahun <laughs> lah. Tapi yang penting tak mau drastik. Hmm. Cuma ada orang kata ni apa? Kata perubahan pada otak. Bukan, bukan pada, pada kaki. Pada kaki. Hmm. Saya tak tahu lah orang yang cakap ni dia tak gunakan otak dia mungkin. Hmm. Pertamanya Pertamanya, kalau kita gunakan kasut hitam, kita tak akan beli banyak kasut. Yang pertama. Hmm. Dan waktu apa dan duit kita tak akan beli kapur. Hmm. Duit dapat jimatkan beli kasut dan tak beli kapur ni boleh beli untuk buku. Hmm. Kita inginkan ibu bapa hmm. bila mereka boleh menjimatkan duit tidak beli kapur dan sebagainya gunakan untuk membeli buku. Hmm. Lepas tu ke mana-mana sekolah saya pergi saya pesan kat anak-anak di sekolah yang mana saya suka bergaul dengan cik Pakcik hmm. kata Pakcik pesan pada mak ayah semua keen salam dan minta mak ayah beli buku. Hmm. Ha, jangan kedekut beli buku. Dan yang kedua, waktu yang kita habiskan saya yakin Tuan Syed pun dulu duk kapur gasot keringkan buding, dan ya. sebagainya orang kata itu display. Saya kata itu waktu consumption. Mm -hmm. Waktu yang digunakan itu mm -hmm. boleh digunakan untuk membaca buku. Mm hmm. Inquisitive learning. Kita ingin tanamkan dengan anak-anak ni perasaan ingin tahu dan tak puas hati kalau tak tahu. Mm hmm. Mereka ingin tahu, mereka mengkaji, mereka ingin tahu, mm -hmm. mereka membaca. Mm -hmm. Malah YouTube pun ialah tengok apa yang dia tengok banyak kebolehan berbahasa boleh mereka dapatkan daripada YouTube. Mm -hmm. Jadi kalau mereka boleh dihalakan kepada rancangan-rancangan yang elok. Yeah. Jadi itulah peranan guru. Mm -hmm. Maksudnya kita lihat bagaimana guru menjadi pembimbing yang membentuk syaksiah Ya. Yeah. Bila YB bercakap soal bab kasut ni saya sebutkan tadi satu jam setengah YB bercakap tentang macam-macam sekali YB sebut tentang kasut tiba-tiba tular yang bab kasut ya. itu dan nampaknya rakyat gemar betul nak mempolemikkan panjang lebar ya, dengan hujah-hujah industri ya, pun ada tak tapi apa. tak apalah itu realiti baru yang saya sebutkan ya, tadi dan sebenarnya itu petanda baik bahawa ya. catna. semua orang cakna hmm. dan tadi ada tuan Syed tanya kan uh, macam mana nak nak buat perubahan adakah hmm. bersedia saya rasa dengan komen-komen macam gini menunjukkan rakyat semua telah bersedia. Yeah. Bahawa mereka ambil peduli walaupun ada komen negatif dan sebagainya, tetapi mereka terheret untuk untuk respon yeah. terhadap apa yang ingin so, kita bawa. Memang dia stakeholder, pemegang dia taruh. Stakeholder. Jadi itu bagus. Itu bagus. Okay, dan jadi saya gembira hatta <laughs> kalau ada komen negatif pun menunjukkan bahawa dia peduli pada saya. Betul. Dia tak boleh hidup kalau dalam satu hari tak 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 komen kepada Menteri Pelajaran. Dia, ingin tahu. Walaupun negatif. Yeah. Wabi, di, di akaun Facebook bila kami kata akan menubal ni, bab kasut saja dua pandangan ekstrim. yang memuji kata tindakan yang paling bijak pernah dibuat, mm. yang yang mengkritik pada. Saya berbalik, uh, berbalik kepada, kita ada pemanggil. Okey, uh, kita beri laluan dulu kepada pemanggil. Siapa di talian? Hello, siapa? Encik Ahmad Hafiz, Pulau Pinang. Silakan Encik, Encik Ahmad Hafiz. Hello. Hello, Assalamualaikum Assalamualaikum uh. warahmatullahi Ringkas dan padat, Cik Ahmad okay. uh, Saya ingin bertanya kepada uh, Dr. Mazin Malik Berkaitan dengan uh, pelanjutan beasiswa MyPhD okay. uh, Bagaimanakah uh, nasib uh, batch November 2017 uh, Di mana pelanjutan kami masih lagi dalam uh, proses Dan soalan saya yang kedua adalah berkaitan dengan isu luka lara. Apakah polisi dan pendirian kementerian berkaitan, berkaitan dengan isu ini? Uh, terima kasih Dia tanya MyBrain Uh, my PhD. My PhD. Ketua my PhD. Pelanjutan untuk student yang menamatkan pengajian pada November 2017. Okay. Oh. Okay. Ya. Ini spesifik soalan dia. Okay. Yang berkaitan dengan my PhD itu, saya kurang pasti. Cuma perbincangan kita yang telah kita lakukan ialah berkaitan dengan my brain. Mm. dia satu program yang bagus. Untuk melahirkan ramai pemegang PhD Dan pemegang eh, PhD lah kita sasarkan mm. Ke sasaran 60,000. 60000 uh, Cuma keadaan ekonomi semasa Dan keadaan kewangan di KPM Dan juga di, di negara lah mm. Yang terima kasih pada kerajaan lama lah Yang telah mm. tinggalkan hutang yang begitu banyak untuk rakyat Dan juga kami tak boleh berikan beasiswa kepada orang Kerana kerajaan lama punya kerja mm. okay. Dan kita telah mengambil keputusan bahawa kita terpaksa setangguhkan dahulu. Tangguhkan sehingga keadaan ekonomi pulih. Mm -hmm. Insya-Allah bila kita ada duit lebih kita akan kembali kepada program tersebut. Okay. Uh, berkaitan dengan cikgu duka lara kita ambil cakna. Seperti mm. dia soalan dah banyak kali tanya ya, dah banyak kali yang jawab. Ah. Tapi lah kita jawab lagi lah. Saya rasa dah jawab dekat sinar harian baru ni kan. Mm hmm. Hari uh, craft. Bahawa kita ambil cakna dan saya sendiri telah mengarahkan kepada bahagian yang terbabit untuk meneliti secara teliti case by case. Hmm. Cuma sekali lagi saya ingin tekankan ada separuh tempat yang kekurangan guru. Hmm. Baru ni pun saya sebutkan seperti di Johor Baru, Bandar -bandar di Pasir Gudang, bandar-bandar, hmm. di Shah Alam, Sabah Sarawak, itu tak tak mana besar lah. Okay. Negara, eh, negeri besar negeri. <laughs> lah. Uh, Lengkawi kan. Hmm. Ini kekurangan guru. Jadi, bila kita lihat, bilangan guru yang nak keluar daripada tempat-tempat ini banyak. Dan bilangan guru yang nak, nak masuk. masuk. kurang. Hmm. Jadi, kalau mereka ramai nak keluar, walaupun mereka duka dan lara tetapi kalau mereka keluar anak-anak murid ni lagi bertambah duka dan lara hmm. mak bapak mereka lagi bertambah duka dan lara. Hmm. Jadi perlulah ada pengorbanan. Saya tidak salahkan guru-guru ni. Karena saya yakin mereka telah berkorban tapi bagi para pasangan guru. Hmm. Ha, janganlah biarkan pasangan anda duka dan lara hmm. di negeri-negeri ini. -negeri hmm. Kan? Kita inginkan anak-anak bangsa kita itu terdidik ya. jadi contohnya, ada negeri yang sudah tepu hmm. Kelantan, Tengganu, Kedah, Perlis dah penuh dan tidak ada kekosongan hmm. jadi ramainya guru-guru ini yang nak pindah daripada Johor, balik ke Kelantan bila dia tinggalkan Johor, ada kekosongan tak ada orang ganti hmm. nak pergi Kelantan, tak ada kosong itu hmm. yang berlaku dan saya minta maaf sekali lagi kepada guru-guru hmm. yang duka dan larut sebut kalau itulah kesnya saya cuba membantu tetapi kalau tidak ada kekosongan tak boleh mm -hmm. kalau nanti kalau saya bantu seorang dua orang kata pilih kasih okay. pilih kasih lagi ramai orang marah mm -hmm. jadi kepada pasangan-pasangan guru pada saya cubalah jangan biarkan pasangan anda duka dan lara mm -hmm. dan jangan juga biarkan anak-anak murid duka dan lara dan ibu bapa luka dan lara. Mm -hmm. yeah. Ada yang memohon ni, dia pandai pula. Dia buat uh, finding sendiri. Dia kata, sekolah ni ada kosong. Sekolah kosong. Dia ha. lebih pandai. Tak? Itu data soalan. Tak, itu, <laughs> itu betul. Uh, bukan betul. Saya. Itu perkara yang menarik. Saya cuba lihat di negara-negara lain. Bagaimanakah dia orang tak ada luka lara dan lara. Mm -hmm. Pertamanya, dia tak adalah isu macam kita sebutkan tadi. Mm -hmm. Nak balik kampung kena sendiri kena. dan sebagainya. Cuma, di contoh di UK, mm. sistem mereka, mereka perkasakan sekolah. Pertukaran tidak melalui JPN, tidak melalui EPPD seperti kita. Okey. Dia melalui apa? Antara sekolah guru sekolah. direct kepada sekolah. Contohnya Suka sama suka. Ah, ha, Suka sama suka yang pertama ataupun dia terus. Contohnya saya hari ini, saya tengok ada sekolah, ada kosong di di di, di Kedah. Hmm. Saya terus minta dengan sekolah. Jadi saya boleh dapat. Sekarang ini sistem kita, sistem di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, sistem persekolahan kita belum ke arah itu lagi. Okay. Kerana kita ada PPD dan juga JPN. Tetapi kita akan cuba untuk membuat beberapa perubahan struktur mm -hmm. seboleh-bolehnya kita ke arah negara maju yeah. supaya tak berlaku duka lara ni lah. Tapi berikan kami 5 mm. tahun. Okay. Ya. InsyaAllah 5 tahun itu. Uh, kita ada Encik Zainuddin yang menanti di talian saya difahamkan. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ringkas nampak tak Encik Zainuddin? Uh, ringkas Saya nak tanya kepada YB. Mm. Masalah IQ sekarang ni lepasan SPM. Mm. Bilangan yang layak untuk masuk pre-college adalah ramai. Mm -hmm. Dan kita ada kekurangan tempat sama ada matrikulasi ataupun uh, untuk tingkatan 6. Mm -hmm. Jadi saya minta ke kerajaan membuka seluas-luasnya peluang untuk semua uh, rakyat kita yang lepas SPM supaya dapat melanjutkan pelajaran untuk pre-universiti. Baik. Kan. Okey, terima kasih Encik Zainuddin. Sama-sama. Okey, kita akan lakukan. Mm. Dan malah kita dalam usaha di peringkat kementerian sendiri untuk menyelaraskan kemasukan ke universiti. Jadi kita boleh ke arah satu sistem. Mm -hmm. uh, sekarang ini kita ada tiga sistem. Mm -hmm. Pertamanya STPM, keduanya matrikulasi dan ketiganya apa pra-universiti ataupun uh, asasi yeah. di universiti-universiti. Mm -hmm. Kita dalam usaha pengkajian. Dan juga cuba untuk selaraskan Semua ini kita Panggil periuk Tapi sebenarnya Lebih daripada itu Kita akan pergi Okey Dan kita cuba lihat Maafkan saya Contohnya di Negara-negara maju Mereka di sana Sistem persekolahannya uh, Sampai umur 16 Mereka ada IGCSE yeah. Kemudian terus pada A level Ataupun IB Ataupun SAT mm -hmm. Dan kemudian masuk universiti mm. Dan Peringkat itu dipanggil sebagai pre-U. Yeah. Mungkin kita akan pergi ke arah seperti itu. Mm -hmm. Ya, itu antara gagasan-gagasan besar. Yeah. Nanti saya ingin kembali kepada soal beban guru dan juga paper chase yang kita bicarakan tadi. Yeah. Kerana kelihatannya ukuran appraisal masih berdasarkan kepada KPI bilangan pencapaian. Jadi ini juga akan harus ditangani di peringkat kementerian. Jadi jangan ke mana-mana kita akan kembali secara selepas ini bersama yang berhormat Menteri Pendidikan Malaysia. Kita ada 15 minit berbaki langsung dibawakan kepada anda. Talian masih hangat sekarang ni. Saya bergurau dengan yang berhormat tadi. Macam kata, tak payah ada host kita kena buka talian ni. Dah banyak betul betul pemanggil ni. Uh, Cikgu Rahmat dari Gombak. Lama menanti. Minta maaf Cikgu. Hello Cikgu. Hai, SMT. Cikgu Rahman. Hi. Hello. Hello. Ya, Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum ya, Ringkas dan padat Cikgu. Silakan. Eh, saya, saya, Cikgu. Saya Azul Fakar. Ah, Silakan. Terima kasih dari, Kulim Yang mohon uh, Yang berhormat Dato' sebelum tu Saya tak tanya lah Di atas kerjayaan Pada Amal Kata Alam Yang menangis yang lepas Ya Terima kasih uh, Dan saya Terima kasih dari Kulim Yang mohon Yang berhormat Terima bagi perhatian Kepada uh, Ini Pengambilan I IFMP Yang anak, anak dah Dua tahun dah Habis belajar ni kan? Dia tunggu saya takut saya tak dan Tapi lah. dulu Untuk suruh nak Dapat kerja Oh, buka, saya ingat ni harapan ni bukan saya seorang yang banyak, banyak banyak kali buat apa lah. Ya. Yeah. Ya pun duk menegau sampai lah, malam ya. Kau pun dia ni. Baik baik. Okey Cik Rahman. Minta minta perhatian dia ai SMP ya. Minta yang hormat. Okey. Okey yang hormat. Baik kita beri ruang kepada yang berhormat untuk respon balas. Terima kasih. Oh, hmm. SMP ni. Cik cikgu tu. Dia dia apa ni? Ya, kita akan cuba untuk apa ni memastikan bahawa graduan-graduan tersebut akan mendapat posting uh, secepat mungkin, tapi uh, dia bukan melibat, melibatkan KPM saja bila okay. dia melibatkan pejawatan ni mm -hmm. dia akan melibatkan JPA, JPA. juga, jadi okay. uh, kami juga terpaksa kadang menantikan daripada JPA terhadap pejawatan ni mm -hmm. tapi apa pun kita akan committed untuk membantu memastikan setiap cikgu yang telah apa ni setiap cikgu lah setiap gradu, graduan, graduan daripada pendidikan yang telah apa ni uh, berjaya hmm. kita akan cuba bantu mereka hmm. untuk dapatkan tempat ada lagi pemanggil yang kita berikan laluan hello Okey, uh, 03 282 Saya berbalik kepada beberapa persoalan yang ditimbulkan oleh pemanggil tadi. Uh, juga soal kesarjanaan, keterbukaan. Otonomi universiti sudah dibicarakan lama. Tapi sebelum ini, bila saya berbicara tentang otonomi di bawah pentadbiran dahulu, saya selalu menyebutkan bahawa ini sebenarnya pseudo-otonomi. Ia yeah. bukan otonomi sebenar yang kita harapkan. Kerana saya bayangkan kalau otonomi sebenar itu, ia seharusnya relinquish banyak kerja kementerian. Yeah. Kerana universiti sepatutnya memikul... Adakah itu dalam visi uh, yang berhormat? Ya. Yeah. Dan malah bila sebut autonomy university, kita kena fahamkan bahawa dia datang dengan pember, uh, penghak upayaan, okay. pemerkasaan. pemerkasaan. Uh, oh. Ya, yeah, saya suka Hak kata pem, pem, pemberdayaan, <laughs> kan? Uh, penghak upayaan hmm. ataupun pemerkasaan uh, di peringkat fakulti sendiri. Hmm. Hari ini kita lihat terlampau banyak apa apa ni birokrasi lah, okay. kadang yang berlaku dan begitu campur tangan politik. Hmm. Terutamanya kita lihat pada apa pemilihan pihak tabe universiti ah hmm. uh, dia masuk campur kadang sampailah kepada para pelajar hmm. semua terutama bila bahagian HCP dan lain-lain. Okay. Dan kita akan pastikan di dalam Malaysia yang baru ini di bawah apa ni Kementerian Pelajaran yang pendidikan, pendidikan yang baru ni kita akan cuba memberikan uh, autonomy autonomi yang sebenarnya kepada hmm. universiti berdasarkan pemerkasaan mereka. Hmm. Jadi VC tensi boleh membuat keputusan dan malah Pemilihan mereka itu mm -hmm. bukan hanya sekadar berdasarkan merit tetapi juga berdasarkan cadangan daripada universiti. Mm -hmm. Sebab tu saya tekankan kalau dalam baru-baru ni isu ICGPA, okay. saya kata saya serahkan yeah. universiti in autonomy. Mm -hmm. Dan apa keputusan mereka, pastikan mereka membuat secara konsensus mm -hmm. berdasarkan pendekatan konsultasi. Mm -hmm. Bagi para pesyarah, bagi para profesor yang berada di fakulti-fakulti ini, mereka perlu diberikan apa ni kepercayaan dan they need to be empowered mm. mereka perlu diperkasakan. Mm -hmm. Ber dalam jalur yang sama Berkait tentang autonomi ini uh, yang berhormat ni eh, kerana uh, di dalam nada yang sama kita bercakap soal keterbukaan kepada universiti. Yeah. Tetapi di sisi yang lain yang berhormat juga menegur tentang pimpinan universiti yeah. yang memihak dari segi politik dalam pentadbiran yang dahulu. Jadi adakah ini apa maksudnya ni? Okay. Seolah-olah uh, macam dia pertama sekali ada misleading terhadap headlines yang okay. dikeluarkan oleh salah sebuah portal berita yeah. dia kata Uh, pesyarah dan juga uh, Profesor universiti Yang uh, Menyokong kerajaan lama Perlu letak sikap Tidak betul Kerana hmm. kenyataan saya ialah Kita lihat Kenyataan Perdana Menteri hmm. Iaitu bagi ketua-ketua JLC okay. Bagi para petabir Bagi pegawai-pegawai hmm. kanan hmm. Yang tidak Ingin membawa harapan eh, Yang tidak boleh bersama hmm. Untuk melaksanakan Harapan rakyat Yang telah memilih perkataan harapan, ini mm -hmm. bukan pilih parti tau, yeah. tetapi nak melaksanakan agenda kita, kita mm -hmm. ada 100 hari, kita ada 5 tahun, yeah. kalau mereka tidak bersetuju, dan ternyata, bukti mereka tidak bersetuju, dengan mereka memang terang-terang, mm. menyokong, membantu separuh tu, dia jadikan universiti sebagai pusat kempen, yeah. dia kerahkan para pesyarah untuk berkempen, malah dia pecat pesyarah, dia kenakan tindakan keadaan murid semua, mm -hmm. dan ramai anak-anak murid kita yang kena tindakan, kan? Yeah. Jadi bagi saya saya kata saya menasihatkan mereka hmm. memberikan peluang kepada mereka untuk taik diri. Hmm. Itu aja. Ya. Hmm. Dan itu pun bukan kepada pencerah. Hmm. Kepada apa ni VC dan juga TNC. Okey. Dan itu sebenarnya berlaku secara tertutup hmm. tapi hmm. tahu macam mana boleh keluar. leak keluar wartawan tanya. Hmm. Jadi, saya kata ni mesti orang yang layak yang hadir tu sendiri bocoran itu, tak apalah. Hmm. Kita pun cerita kan. Hmm. Itu lakukan secara tertutup dan nasihat saya kepada mereka. Dan bukan itu saja, malah ada beberapa apa ni pihak pentadbir yang mempunyai fail. Hmm. Fail-fail yang saya rasa kalau dibawa kepada pihak-pihak tertentu memang akan disabitkan sama ada kesalahan undang-undang dan sebagainya. Jadi hmm. saya kata saya punya polisi saya tak akan pecat orang. Hmm. Tetapi saya minta mereka bersikap gentleman. Hmm. Kalau rasa sudah tidak bersetuju dengan kerajaan yang ada sekarang ni dan tidak boleh menjayakan harapan manifesto rakyat ni, hmm. kita kata letak jawatan. Tapi sebaliknya yang dulu yang nampak menghentam, apa tu hari ni semua kata dia orang sokong pakatan harapan dan malah lebih dia lancarkan tabung pakatan harapan saya kata saya tak suruh pun lancarkan tabung dia guna nama kita pula <laughs> uh, tapi itulah dinamiknya politik dan yeah. yeah. itulah kuasa politik boleh mengubah Wah. 180 darjah oh dia <laughs> itu realitinya <laughs> itu realitinya <laughs> ya, yang berhormat saya uh, eh cuma cakap ya. pasal universiti okay. saya teringat mm. ada orang tanyakan pada saya mm -hmm. Dia kata apakah VC dalam lima tahun lagi ni orang dapat pihak luar hmm. dia tanyakan kebetulan ada beberapa negara yang mempunyai cawangan universiti kat sini seperti yeah. Nottingham hmm. kita ada universiti yang China tu kita ada universiti daripada Australia dan lain-lain hmm. lagi ni akan datang ni daripada banyak negara lain pun nak buat cawangan kat sini hmm. jadi mereka tanya sebab saya kata lima tahun lagi apa VC saya untuk universiti awam. Hmm. Saya kata, saya akan pastikan universiti awam kita ada cawangan-cawangan dekat luar negara. Dia oh. <laughs> terkejut. Dan ini negara maju. Saya kata, hmm. saya tak nak buka dekat Bangladesh ke, hmm. buka dekat Nigeria tak. Hmm. Saya ingin buka di kota London. Saya ingin buka di, di Tokyo. Hmm. Atau mungkin di Australia. Atau mungkin di Germany. Hmm. Jadi dia kata, iyalah dia, dia taklah nak kata, dia, dia diplomatik. Hmm. Dia kata, dia taklah nak plekeh kan. Tapi dia kata hmm. macam mana? Saya kata, we have a lot to offer. Hmm. Islamic banking and finance kita hmm. ada. Hmm. Kita ada pengajian bahasa Melayu, kita hmm. ada Malaysian studies, hmm. kita ada Southeast Asian studies. Hmm. Tapi cumanya sejauh mana bagi pihak VC dan TNC hmm. bagi pihak petakbir universiti mempunyai wawasan seperti itu. Hmm. Dan pada saya saya lontarkan kepada semua petakbir universiti, hmm. ini cabaran saya dan saya rasa tidak mustahil. Kenapa? Ada universiti kita yang dah ada cawangan. Cawangan dari luar negara. Mm. Linkock Wing contohnya. Yeah, yeah, betul. Ada beberapa universiti lain. Mm -hmm. Saya so, difahamkan OUM juga mm -hmm. ada. MSU. Tapi ni universiti swasta. Mm -hmm. Dan saya yakin apatah lagi universiti awam patutnya lebih kreatif. Mm -hmm. Dan mm -hmm. mungkin kita boleh bermula dengan UIA. Mm. Mantan universiti saya yeah. dulu. Yeah. Uh, mungkin Itu. sampai waktu untuk yeah. mereka berfikir lebih luas lagi. Mm -hmm. Itu memerlukan business model juga. Jadi bererti yang seperti yang berhormat katakan. Yang, yang penting jangan terlampau dipolitikkan apa ni universiti tu. Hmm. kena business model dan kena pemimpin yang berwawasan jauh. Okey. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yang Berhormat kita ada 9 minit berbaki ni. Ramai juga Sekejap. yang nak <laughs> na nak sentuh soal sekolah ni. yang okay. kena bahagian 2, bahagian 3, bahagian 4 dengan Yang Berhormatnya. Oh, Bab sekolah ini Yang Berhormat menyatakan nak menjadikan sekolah kebangsaan sebagai pilihan. Hmm. Kerana ini antara jawapan kita apabila disakap dikata, digambarkan bahawa vernakula tidak ada pilihan kerana ia sudah termaktub, ia sudah menjadi sejarah, menjadi legasi. Begitu juga isu yang berkait dengan UEC. Ramai itu lupa sebenarnya dua-dua belahan politik menawarkan UEC. Yep. Barisan Nasional, baik Pakatan Harapan, ramai ramai orang tak terlepas pandang hakikat itu. Jadi dalam realiti ini, uh, melihat kepada cabaran-cabaran legasi yang sudah ada, apa strateginya untuk menjadikan sekolah kebangsaan itu sebagai pilihan? Pertama sekali, kena ubah mentaliti masyarakat. Melihat pendidikan sekolah kebangsaan itu sendiri. Hmm. ...sekolah rendah, mereka perlu lihat bahawa... ...seperti mana yang berlaku di negara-negara maju... ...di Finland, di UK, di Germany... ...itu akan berlaku di negara kita. Mm -hmm. Jadi di waktu itu, saya rasa sekolah kemasan akan menjadi pilihannya. Okay. Bagaimana? Kalau saya sebutkan budaya tiga itulah. Okay. Kegembiraan, kasih sayang dan juga... ...apa tu namanya, hormat menghormati. Mm. Pertamanya, kita akan pastikan guru-guru akan berdedikasi... Jadi untuk ke arah itu kita perlu naikkan martabat guru-guru dan pastikan yang terbaik mm. mengajar. Mm hmm. Yang keduanya kita kena pastikan bahawa uh, sistem di sekolah apa ni kebangsaan itu sistem yang membentuk karakter, membentuk nilai, membentuk jati diri di kalangan anak-anak mm. murid yang mana kalaulah mereka ini dilepaskan ke mana-mana pun kita lihat mereka akan berbeza dengan anak-anak murid lain. Mm -hmm. Dan yang ketiganya inquisitive learning. Mm. Yang mereka ini terdidik supaya mereka boleh berfikir mm -hmm. Dan yang keempat Nilai-nilai yeah. Nilai yang paling penting Seperti mana sekolah di Jepun dan sebagainya mm -hmm. Kita akan buat di Malaysia juga mm -hmm. Dan yang kelimanya Penguasaan pelbagai bahasa mm -hmm. Kita kita bukan sekadar bahasa Melayu Bahasa Inggeris Tetapi juga bahasa Ibunda mm -hmm. Dan juga mungkin bahasa Bahasa-bahasa sampingan mm -hmm. uh, Di samping itu Pelbagai aktiviti keriklam dan lain-lain lagi Yang pada saya ialah kalau sebutkan Kita kata oh banyak sekolah Ada gini Apa dah ada dah Tak Selagi mana kita berfikir kita sudah ada kita tak akan boleh maju. Kita fikir apa yang kita belum ada, perlu kita, adakan. kita perlu ada. Ya. Ha. Bila yang Muhammad kata perlu mengubah mindset perangguminda masyarakat itu. Kerana menariknya di sini, kalau kita melihat dalam konteks penerimaan masyarakat kepada SJKC, misalnya, 30 ya. bukan Cina, ya. bahkan Melayu, bahkan pimpinan dalam parti yang memperjuangkan Melayu pun ya. menghantar Kenapa? anak. Kenapa? Hmm. Sebab ini sekali lagi persepsi dan reality ya. dikatakan bahawa di situ matematiknya bagus. Okay. Kemudian boleh dapat bahasa tambahan. Hmm. Dan juga dikatakan adanya pelbagai kualiti. Dan ini dikatakan oh sekolah kebangsaan tidak ada. Saya rasa tidak adil ke? Ada sekolah kebangsaan yang ada. Hmm. Sekolah berprestasi tinggi, sekolah berasrama penuh, sekolah pelbagai kluster dan lain-lain ada kualiti. Tetapi adanya ketidakseimbangan. Hmm. Jadi ketidakseimbangan ini yang kita cuba atasi sebab tu pada pada saya di sini kadang-kadang sains dan teknologi boleh membantu yang pertama hmm. dan yang keduanya, kualiti guru hmm. jadi meningkatkan kualiti guru melalui in service training ataupun latihan dalam perkhidmatan hmm. itu di masa akan datang ni akan dipertingkatkan hmm. dan yang paling penting bagi sekolah kebangsaan kena ada ekstramai hmm. dan ini yang kita akan lakukan ya yeah. menarik apabila bercakap soal kualiti guru yang berhormat ya uh, ini sentiasa menjadi kunci Uh, yang berhormat mengatakan bahawa perlunya pengorbanan, bahkan gembira, stres. Yeah. Ini yeah. semua berkait dalam satu kerangka papan cerita, naratif baru yang kita nak bina. Cabaran dia kepada kementerian adalah uh, time-based sistem yang ada yeah. ni memberikan beban kos tahunan meningkat saya kira suku yeah. bilion setiap yeah. tahun. Yeah. Kalau kita membayangkan kementerian pendidikan ini sebagai sebuah syarikat dengan beban peningkatan kos hampir suku bilion setiap tahun, kita perlu melihat semula model penjanaannya sejauh mana kementerian ini dia pertama sekali model apa ni perniagaan tidak boleh diaplikasikan kepada pendidikan, pendidikan kerana return of investment ROI kalau dalam perniagaan dia agak tangible hmm. nampak angka kita boleh quantify hmm. tetapi dalam perniagaan dia lebih kepada eh, dalam, dalam pendidikan dia lebih kepada kemenjadian hmm. murid itu dan juga, juga lebih kepada kualiti hmm. dan lebih-lebih lagi kalau kita ingin melahirkan Warga yang bukan sekadar Mempunyai pengetahuan yang tinggi Menguasai pelbagai bahasa Berbudi bahasa dan yeah. punya nilai-nilai yang baik yeah. Pada saya dollar and cent pada waktu itu Tidak boleh dinilaikan dengan hasil yeah. ha, Cuma Rome was not built in a day itu betul. Jadi perubahan tak boleh nak berlaku dalam sekelip mata Yang penting saya berharap kepada rakyat sekarang Pada guru-guru Tolonglah kita bersama-sama Bersatu hati Uh, bersepakat untuk membangunkan negara dan membangunkan kualiti pendidikan. Saya adalah berkhidmat untuk anda sekalian. Saya adalah suara kepada anda sekalian. Kita bersama untuk membangunkan dan bukan kita saling uh, apa ni menjatuhkan. Yang berhormat ramai yang tahu yang buat merupakan juga seorang penulis. Ya, banyak buku yang dah dihasilkan. hasilkan, <laughs> tapi apabila yang berhormat sendiri ingin memimpin menjadi pengerusi kepada kempen membaca. Oh ya. Yeah. Uh, ini satu benda yang Ya, selalunya bila kami mengharapkan supaya menteri mendengar dan hari ini menteri sini kata biar saya yang menjadi pengerusi kempen ini. Kita ada banyak uh, kandungan termasuk memperkasa perpustakaan sekolah yang sedia ada. Jadi dalam kempen membaca ini mungkin elok kita kongsikan sedikit VC okay. yang berhormat. VC nya pada tahun 2030 seperti mana saya umumkan sewaktu perhimpunan <coughs> kasih saya perhimpunan keluarga besar KPM iaitu kita ingin meletakkan rakyat Malaysia sebagai rakyat membaca terbanyak di dunia pada tahun 2030. Hmm. Dan untuk tujuan yang demikian, pertama sekali kita kena memperhebatkan kempen membaca. Okay. Jadi kita letakkan dekat membaca, hmm. Dan kita letakkan juga kempen membaca nasional. Yeah. Jadi tugas ...DBP, hmm. ITBN, kota, kota buku guru. dan lain-lain sekolah-sekolah, guru-guru, para pesyarah... semua kena menjurus kepada menggalakkan tabiat dan budaya membaca. Sebab itu seringkali kali ke mana saya pergi saya katakan, apa ni, jangan lukik buku, duit nak beli buku mm -hmm. dan kepada anak-anak, pesan ibu bapa suruh beli buku. Jadi lepas ni, bila kita dah dapat jimat, tak beli kasut yang lebih, <laughs> tak beli kapur yang lebih, mm -hmm. duit yang ada boleh buat untuk beli buku. Dan mm -hmm. kepada para penderma, para jutawan dan sebagainya, saya menggalakkan untuk mewakafkan buku ke pustakaan, ke sekolah, dan juga kepada anak-anak Asnaf, keluarga-keluarga keluarga Asnaf. Mm hmm. Biasanya orang kasi bantuan duit kan. Yeah. kena pergi upgrade sikit. Mm hmm. duit kita bagi pada Asnaf dan juga kita belikan buku. Terutamanya buku-buku yeah. berkaitan dengan STEM dan juga apa ni bahasa Inggeris dan Sastra Melayu. Ya. Yeah. Sementara disebut STEM ni, penegasan STEM ni juga penting untuk kita bawa semula STEM sebab perlu Malaysia. jadi gaya hidup. Mm. Hari ni STEM dia dia jadi kaku dan jadi elit. Mm. Sepatutnya STEM jadi gaya hidup sepertinya kita ada berapa minit. Saya nak cepat ni. Satu minit. Satu minit. Seperti mana di, di barat, kita lihat macam contohnya, industri perfilman perlu membantu STEM. kita naik at the museum, pernah yeah, tengok Dia cerita tu Betul. Tetapi ditukarkan jadi cerita sains. Pendekatan popular. Pendekatan popular dan bagaimana guard yang jumpa hantu tu, dia membuat kajian dan dia lawan hantu-hantu tu dengan sains. Hmm. Pemikiran semua orang itu yang ingin kita bawakan iaitu apa-apa kehidupan kita ni ada di sebaliknya jawapan oleh sains. Ya dan uh, itu pastinya membuka lembaran banyak lagi persoalan susulan yang kita bawab tapi terbatas Buat siri dengan kedua lah nanti seri kedua <laughs> itu dah yang berhormat kena bercakap dengan penerbit saya okey kita buat <laughs> second okey terima kasih yang borhamat uh, uh, peluang yang sangat uh, berpalui berharga kepada kami di ATM Rakyat Malaysia pastinya uh, tentunya laman sesawang media sosial banyak boleh dimanfaatkan kerana interaksi bersama yang borhamat um, pelbagai dimensi pelbagai platform terima kasih sekali lagi yang berhormat terima kasih yes, kerana sahabat. menonton rancangan ini kita jumpa lagi dalam kesempatan akan datang insyaallah assalamualaikum